Tutorial Parcel. Pergi ke Services, pilih Parcel. Tekan butang Create New. Di bahagian Choose Type of Parcel, terdapat dua pilihan. Normal Goods untuk barang biasa, Sensitive Goods untuk bahan yang mudah pecah seperti kaca. Kenali produk anda. Sekiranya produk anda tak mempunyai ciri-ciri sensitif, pilih sahaja Normal Goods. Untuk lihat senarai produk atau kategori produk, pergi ke Support, Price List dan pilih Sensitive and Prohibited Item. Send to Which Warehouse. Ada empat pilihan di sini. A. Guangzhou Warehouse, C. Guangzhou Warehouse, Yiwuxi Warehouse dan Shenzhen Warehouse. A. Menggunakan kapal terbang, C. Menggunakan kapal laut. Anda mesti ingat di mana lokasi perhantaran produk anda semasa membuat belian sebelum ini. Waybill Number. Nombor tracking yang diberi seller dari 1688 untuk track parcel dari 1688 ke warehouse. AWB bermaksud A Waybill. Sekiranya menerima lebih dari satu waybill dari seller yang sama, anda boleh kumpulkan dalam satu parcel. Kalau anda gagal declare semua parcel, kemungkinan besar barangan anda tidak akan sampai ke Malaysia dan keciciran di warehouse mewah. Sekiranya anda membeli produk dengan kuantiti lebih dari 2 item, sila chat seller semula untuk dapatkan pengesahan berapa waybill number yang ada. Ini kerana di 1688 hanya akan keluar satu sahaja waybill. Masukkan waybill number anda di sini. Di bahagian logistik company, anda boleh ambil dekat view logistik di tempat sama anda copy waybill number. Copy dan paste alamat logistik company anda di sini. Upload AWB image anda di sini. Di bahagian produk name Chinese, masukkan nama produk belian anda menggunakan bahasa Cina dan pendek sahaja. Anda perlu Google Translate dan pilih nama produk yang general sahaja. Contohnya, baju, kasut, kain, pilih yang simple sahaja untuk dipahami. Copy dan pastekan di ruangan ini. Di bahagian produk name English, ulang sahaja nama produk di atas, tapi dalam bahasa yang kita mudah faham. Anda boleh letak bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. Di bahagian Buy From, produk kategori, anda hanya perlu memilih maklumat yang tepat sahaja. Pilihan anda akan membantu MyWow melaksanakan analisis data belian, trend terkini yang boleh dimanfaatkan bersama di kemudian hari. Di bahagian Item Quantity, anda hanya perlu meletakkan jumlah kuantiti produk yang telah anda beli. Hanya perlu meletakkan nombor sahaja. Di bahagian Total Price, di sini anda dikehendaki untuk memasukkan nilai barangan anda. Ini bertujuan untuk merekodkan segala isi penting parcel. Masukkan jumlah harga dalam yuan. Di bahagian Minmark User, kongsikan maklumat ekstra berkenaan parcel anda atau anda hanya abaikan sahaja ruangan ini. Tekan butang Save as Draft. Jika anda tersilap key in waybill number, anda boleh sahaja untuk menekan butang delete. MyWow juga akan auto-deletekan parcel anda sekiranya anda memasukkan nombor waybill yang sama berulang kali. Setelah tiada apa yang perlu ditambah atau sudah tiada parcel lain lagi, anda terus menekan butang submit parcel. Peringatan mesra, sila submit parcel seberapa segera agar tidak berlaku sebarang kelewatan shipment. Status parcel. Di sini, status pertama parcel anda adalah awaiting. Sila tunggu dalam 2 hingga 5 hari bekerja, anda akan menerima satu SMS daripada MyWow menyatakan barangan anda telah berjaya diterima oleh gudang MyWow. Status anda akan berubah menjadi arrive. Recheck parcel weight. Apabila parcel anda telah disahkan sampai, pihak gudang akan memasukkan nilai berat parcel seperti yang diterima. Anda hanya perlu menyemak kembali agar berat parcel anda bertepatan dengan apa yang anda tahu sebelum ini. Tekan butang Action dan pilih View. Lihat maklumat lanjut di sini.